Petaling Jaya, ahli kumpulan wang simpanan pekerja KWSP, yang telah habis simpanan dalam akaun dua berikutan pengeluaran khas perlu menunggu lebih lama sebelum mereka layak mengeluarkan simpanan untuk tujuan perumahan, perubatan atau pengajian. Ini membabitkan mereka yang terpaksa mengeluarkan wang daripada akaun satu untuk menambah nilai yang dalam akaun lain bagi mencukupkan jumlah RM10,000 atau mengeluarkan keseluruhan jumlah daripada akaun pertama. Akaun satu adalah simpanan persaraan, manakala simpanan dalam akaun dua boleh digunakan untuk tujuan perubatan, pengajian tinggi untuk diri sendiri dan anak-anak, dan perumahan. Pada masa ini, 70% daripada caruman bulanan dimasukkan ke dalam akaun satu dan selebihnya dalam akaun dua. Menurut KWSP, ahli perlu menggantikan semula semua amaun yang dikeluarkan bawah pengeluaran khas dengan tambahan 20%. Caruman baharu yang diterima akan dikreditkan 100% ke dalam akaun satu termasuk tambahan 20% lagi daripada amaun yang telah dikeluarkan. Setelah penggantian semula selesai, caruman ahli akan kembali seperti biasa, 70% ke dalam akaun satu dan 30% ke dalam akaun dua, menurut KWSP di laman sesawangnya.